Polis memohon bantuan orang ramai untuk mencari dan menjejaki seorang pelajar sekolah menengah yang dilaporkan hilang dari sekolahnya di Sikamat pada tengah hari semalam. Ketua Polis Daerah Seremban, Asisten Komisioner Mohd Hatta Cik Din berkata identiti mangsa dikenali sebagai Koi Zikri Hazimi, berusia 14 tahun dan kali terakhir dilihat memakai pakaian sukan sekolah. Menurutnya, ekoran dari kes tular di media sosial yang melibatkan orang hilang. Lebih kurang pukul 5.12 petang semalam, polis telah menerima aduan daripada guru sekolah menyatakan bahawa seorang pelajar lelaki Melayu berusia 14 tahun telah melarikan diri dari sebuah sekolah. Ujarnya dalam kes ini, seorang saksi atau rakan sekelas melihat pelajar tersebut keluar daripada kelas dengan membawa beg sekolah dan terus ke bahagian belakang asrama. Berikutan itu, katanya polis menyeru mana-mana pihak yang mempunyai maklumat atau ternampak pelajar tersebut agar menghubungi penolong pegawai penyiasat ibu pejabat Polis RIPD Seremban, Sarjan Syahrul Azhar Hamdan di talian 014-34-34007.